Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Wan Nur Najibah binti Wan Zainuddin, wartawan Astro Awani Junior, SK Kuala Besut, Besut Terengganu. Hari ini saya berkesempatan mengikuti bengkel pengacaraan TV PSS dan Astro Awani Junior di Auditorium Perpustakaan Sultanah Nur Zahirah bagi tahun 2018. Terdapat banyak aktiviti yang dijalankan. Jom kita saksikan. Platform sebeginilah yang kami harapkan untuk mengasah minat dan bakat kami untuk lebih berjaya dalam bidang pengacaraan. Ternyata tips-tips yang telah dikongsikan semasa bengkel ini akan diaplikasikan oleh semua kru Awani Junior Terengganu. Untuk menjadi ketua unit. Jadi timbul minat sikit-sikit-sikit. Dah bila orang pandai minta, rasa macam orang ambil gambar macam best lah pula. Cubalah minat ambil gambar pula. Okay. Nak tak nak, kita cuba dulu. Baru minat tu akan mari. Terima kasih Daun Keladi. Tahun depan jemputlah kami lagi. Sekian sahaja laporan saya, Wan Nur Najibah binti Wan Zainuddin, wartawan Astro Awani Junior, berita segenap dimensi.